Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar topik masa dan waktu, ya. Kenali jam dan masa. Okey, ini paparan topik masa dan waktu. Kenali jam dan masa. Okay, mula-mula kita tengok masa dan waktu. Topik masa dan waktu. Dalam muka jam ni, dalam sebuah jam terdapat 3 jenis jarum, ya. Kadang-kadang ada 2 je. Okay, jarum-jarum yang paling halus, selalunya berwarna merah, ialah jarum saat. Menunjukkan saat, ya, nilai saat. Jarum saat, bentuk jarumnya halus dan panjang. Okey. Seterusnya, yang kedua ialah jarum minit. Jarum minit, bentuk jarumnya tebal dan panjang. Warna tak kira lah, bergantung pada yang buat jam tu, ya. Okey, tebal, tebal dan panjang. Jarum minit. Yang ketiga ialah jarum jam. Jarum jam sama bentuk dengan jarum minit tetapi lebih pendek. Bentuk jarum tebal dan pendek, ya. Okay, kita tengok dekat bahagian jam. Bahagian jam iaitu pecahan masa dan waktu pada muka jam tersebut, ya. Pertama, tengok suku jam. 2 setengah jam dan 3 suku jam. Okay, suku jam maksud dia, suku jam ialah dalam minit, ialah 15 minit. Jadi dikira daripada 12 hingga 3 sahaja. Jadi pecahan ni ialah suku 1/4, ya. Suku ataupun 1/4. Terus setengah jam. Setengah jam daripada 12 hingga 26. Setengah jam ataupun nilai dia ialah 30 minit. Ni bentuk dia setengah jam. Okay. Seterusnya, 3 suku jam. 3 suku jam tadi suku sampai ke 12, kan? Nombor 3, kan? 3 suku, 1 suku, kemudian 2 suku sini dan 3 suku. Jadi 3 suku jam sampai nombor 9. Bermakna 45 minit. Okey. Seterusnya kita tengok latihan 1. Nyatakan nama-nama jarum jam. Jarum saat. Jarum saat nipis dan panjang. Selalunya dibuat warna merah, ya. Tapi tak semestinya warna merah. Ada juga warna lain-lain. Tergantung pada jam yang dihasilkan. Okey. Kedua, jarum minit. Jarum minit tebal dan panjang. Tebal dan panjang, lebih panjang daripada jarum jam, ya. Seterusnya, jarum jam tebal seperti jarum minit tapi lebih pendek, ya. Pendek daripada jarum minit. Okey, itu kan nama-nama jarum jam. Tengok latihan 2. Okey, tengok pada bahagian jam. Bahagian ni dalam pecahannya berapa? Satu suku jam. Ataupun 1/4 jam, ya. Suku jam. 1/4 jam ni daripada 12 hingga ke 3. Nombor 3. Suku jam ataupun 1/4 jam. 15 minit. Iaitu suku jam. Okey. Boleh semula. 15 minit. Iaitu suku jam. 1/4 jam. Okey. Latihan 3. Okey, ni berapa ni? Bahagiannya 1/2 lah, kan? 1/2 jam. 1/2 jam samaan dengan 30 minit ataupun setengah jam. 30 minit ataupun setengah jam ataupun 1/2 jam, ya.
tengok latihan 4. Ada 3 bahagian suku. Bermakna 3 suku. 3 suku, 1 jam, suku jam dan 3 suku. 3 per 4. 3 daripada 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Jadi yang berwarna kuning 3. 1 kan 3 per 4. 3 per 4 jam ataupun 45 minit. Iaitu 3 suku jam. 45 minit 3 suku jam. Okey, faham? Faham semua? Okey. Itu adalah bentuk muka jam. Ialah bahagian-bahagian yang terdapat dalam sebuah jam. Muka jam. Iaitu kenali jam dan masa. Penutup. Okey. Saya harap kamu telah memahami bahagian-bahagian dalam jam tadi. Okey, saya rasa saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.